WL915 standard setup. So ni kita test Catalina juga. Mari kita cuba W09 speedboat. Kayaknya mudah. Banyak lagi lah. Kena trim sikit. Tu dia. Cepat lah ada sampai naikkan ke ropi. Tu dia. Mana nak naik? Gelam ke ropi. Tu. Masuk ayak. Apa doa awak kalau duduk layak. Tu dia. Pelan-pelan tarik.